Hi guys, so hari ni kita nak buat biskut cornflake chocolate chip. Okay, so jom kita start. Okay, firstly korang masukkan 250 gram butter ataupun sebuku butter. And then masukkan 1 jawan icing sugar and then 1 sudu kecil esen vanila. Lepas tu korang masukkan 3/4 jawan tepung jagung. And then 2 cawan tepung gandum. Lepas tu korang boleh kacau dia sebati, nak guna sendok boleh, nak guna tangan pun boleh. Lepas tu korang masukkan 1 cawan coklat chip and then kacau gaul-gaul dia rata. Lepas tu baru masukkan 1/2 cawan cornflake. Cornflake tu korang hancurkan dulu pun lagi bagus lah. Lepas tu korang kacau-kacau dia sebati, bolehlah start untuk bentuk-bentukkan dia. Okay, korang bentukkan je guna tangan. Lepas tu sementara korang bentuk-bentukkan ni, korang panaskan oven 10 minit 160 darjah Celsius. Then bolehlah bakar. Bakar pun 160 darjah Celsius 20 minit dan dah siap kita punya biskut cornflake chocolate chip. So inilah kejadian dia. Ya Allah, memang bau semerbak sedap gila. Okay, so selamat mencuba.